dapatan kajian saya. Perbandingan antara dua hero Tugau dan Maragajing melalui naskah. Tidak gambar MU. Kada dia satu. Konten tu maka ada tu kreativiti penyampaian dan visual kita tepat. Sama-sama maka. Dia macam ni ke? Dia macam ni. Okey, boleh sendiri. Dia macam ni ibarat gambaran seorang figura hero tu lah dalam pencapaian harapannya. Baiklah. Okey, boleh saya teruskan? Okey. Apakah itu dapatan kajian? Semua tahu nggak dapatan kajian itu apa? Seperti yang kita tahu, dapatan kajian itu merupakan satu sumber maupun koleksi data-data yang kita kumpulkan untuk kita menganalisis lebih dalam tentang kajian yang telah kita kaji dalam bab merah ataupun dikenali sebagai bab dapatan kajian. Ini juga membantu dalam membuka teori yang digunakan pakai sesuai dengan tujuan panduan untuk langkah seterusnya. So dalam dapatan kajian ini dia macam teori ini macam sebuah kiblat yang bawa kita untuk mencapai matlamat dalam kajian yang kita telah kaji itulah. Terusnya pengukuran ini juga penting dalam memberi penjelasan yang spesifik terhadap kajian dengan cara memberikan contoh dialog dalam setiap skrip dan setiap struktur penceritaan dalam naskah Tugau itu sendiri. Oke. Dalam kajian saya telah memilih konsep teori heroism yang telah ditulis oleh Madalina Striche pada tahun 2010. Dalam konsep teori ini, beliau telah menjelaskan ataupun telah menulis ada 10 ciri-ciri heroism dalam karya artikel yang beliau tulis, yaitu mentalities of ancient Greece hero. Antara 10-nya itu adalah keberanian, kepimpinan, pengorbanan, semangat perjuangan, kekuatan fisikal, kekuatan moral, kebijaksanaan dan kematangan, hubungan dengan masyarakat, konflik dan kelemahan manusia, dan yang terakhir ialah hero tragik. Jadi ke-10 ciri-ciri hero ini telah ditulis dan dijelaskan oleh Madalina Striche sendiri dalam dalam artikel yang dia tulis pada tahun 2010 itu. Yang ada kami berbagai huraian lah bagaimana seorang hero itu dapat ditulis dalam ciri-ciri yang telah beliau terangkan. Oke, pertama, seterusnya kita akan masuk kepada ciri-ciri watak Tugau. Sebenarnya dia punya ciri-ciri ini 10 tu dia ada banyak, cuma saya lebih memilih yang lebih dekat. Antara 10 tu saya kecilkan lagi dia menjadi 3. Di antaranya ialah keberanian, kepimpinan dan pengorbanan. Ketiga ciri ini lebih dekat dengan hero Tugau karena dengan ciri-ciri konsep ini dia membawa karakternya untuk mengembangkan struktur penceritaan itu dengan lebih jelas mencapai matlamat hero sendiri itu. Keberanian Tugau ini dapat digambarkan apabila beliau memberikan tongkat sakti kepada Maragajing untuk digunakan semasa berburu. So dalam satu scene itu jelas melalui contoh dalam situasi melalui skrip itu menggambarkan Tugau ini berani, dia memberikan tongkat. Tongkat itu merupakan tongkat kepunyaannya sendiri, yang mana tongkat itu menjadi asbabnya sebagai berkuasa dalam kuala pasa itu. Terusnya ialah kepimpinan. Kepimpinan Tugau ini digambarkan sebagai seorang pemimpin yang tegas, di mana beliau ini ciri-ciri tegasnya dia menghukum atau bertindak keras terhadap individu yang mana membangkang arahan yang telah dia lakukan. Dan yang ketiga ialah pengorbanan. Tugau digambarkan sanggup memenuhi permintaan anaknya, yaitu putri Kedaka, demi memastikan kebahagiaan anak tersebut. So ketiga ciri hero ini dekat dengan karakter Tugau itu sendiri, yang menggambarkan Tugau ini sebagai seorang hero. Terusnya kita akan beralih kepada watak Maragajing pula. Watak Maragajing ini pula dia ada 3 juga yang lebih dekat. Di antara 10 itu ada 3 yang lebih dekat dengan ciri-ciri watak Maragajing ini, seperti pengorbanan, keberanian dan kasih sayang.
dalam pengorbanan dalam pengorbanan Maragajeng ini, antara yang jelas dapat dilihat melalui skrip yang setelah saya kaji dengan lebih dalam, beliau telah melaksanakan tantangan untuk menyiapkan perahu dalam masa 1 hari jika ingin mengawini Putri Kedaka. Putri Kedaka ini merupakan anak kepada Maharaja Tugau. Jadi beliau dalam sini beliau beliau memberi pengorbanan untuk mencapai cintanya kepada Putri Kedaka dengan sanggup mengorbankan diri untuk menyiapkan perahu hanya dalam masa 1 hari. So itu jelas kita dapat gambarkan beliau ini seorang mempunyai pengorbanan yang kuat lah sebagai seorang hero. Okay. Terusnya adalah keberanian. Keberanian Maragajeng digambarkan berani menghadap Maharaja Tugau yang begitu tegas untuk memberitahu hal sebenar bahwa tongkat sakti itu hilang. Dalam ciri-ciri ini juga keberanian ini kita setelah pengkaji membaca dengan sendiri dan lebih jelas, keberanian Tugau ini, keberanian Maragajeng ini dia sanggup berhadapan dengan Maharaja itu sendiri yang seorang tegas bahwa dia telah menghilangkan tombak sakti apabila dia diberi kepercayaan untuk memegang tombak sakti itu dan tombak sakti itu hilang. So mungkin bagi segelintir masyarakat, mungkin kalau jumpa pemimpin dia tak akan berani, dia akan ada sebab sendiri lah. Tapi dalam skrip ini Maharaja Tugau ini dapat digambarkan keberanian melalui ciri tersebut. Uraian yang telah saya tulis di hadapan ini lah. Yang ketiga pula adalah kasih sayang. Tugau digambarkan sanggup memenuhi permintaan Terindah. Oh sorry, maafkan saya. Di sini sedikit ada masalah teknikal. Yang ketiga tuh patutnya jadi hero tragik. Tapi mungkin saya salah download nih. Sorry ya. Di dalam hero tragik tuh Maragajeng tuh hero tragik nih di mana pengakhirannya beliau setelah menempuhi beberapa cabaran dan beberapa fase-fase dalam perkembangan karakter tersebut, akhirnya berakhir dengan beliau telah membunuh Maragajeng disebabkan beliau telah membunuh Tugau disebabkan Tugau itu telah dalam melaksanakan pemerintahannya dia menyalahgunakan kuasa. Disebabkan itulah Maragajeng ini berani untuk menentang dan berakhir dengan hero tragik. Paham nggak? Seterusnya adalah analisis. Setelah saya meneliti di antara kedua-dua ciri pembandingan hero ini, saya telah merumus bahwa kedua-dua watak Tugau dan Maragajeng ini memaparkan ciri-ciri heroism green yang telah ditulis oleh Madalena Strice pada tahun 2010. Selain itu juga Tugau ini lebih menonjol sebagai pemimpin dan pelindung masyarakat sejak awal penceritaan. Maragajeng pula memperlihatkan perkembangan watak yang lebih ketara melalui konflik, perjuangan, dan pengorbanan. Perkembangan watak Maragajeng ini memberikan impak yang sangat besar kepada masyarakat terhadap penyelesaian konflik dalam sebuah naskah itu. Oleh itu, saya mendapati bahwa watak Maragajeng ini lebih hampir memenuhi konsep heroism Greek lah dibandingkan dengan Tugau berdasarkan 6 ciri yang telah dikemukakan oleh Madalena Strice pada tahun 2010. Oke? Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Ada apa-apa soalan? Penerangan dan pembentangan yang sangat baik dan panjang. Soalan saya, apakah persamaan dan perbezaan paling ketara antara watak Tugau dan Maragajeng? Perbedaan yang paling ketara adalah struktur perkembangan cerita itulah, yang mana berakhirnya Tugau ini dia berakhirnya dengan kematian, manakala Maragajeng ini dia berakhirnya dengan diangkat sebagai hero. Dia membunuh Tugau seperti yang kita tahu dalam cerita ini. Tugau ini ada yang namanya tidak suka, so dia kadang dia menyalahgunakan kuasa dia dengan menghukum sesuka hati. So Maragajeng ini hadir, biarpun Maragajeng ini hadir di tengah-tengah, tapi kita tidak boleh menafikan bahwa Maragajeng ini merupakan hero sebab dia memberikan kesan terhadap pembentukan struktur dari setiap bab-bab dengan berakhirnya hero tragik itulah.
Japalan nggak? Tidak. Saya ada soalan. Kan, siapa hero dalam cerita tu? Tagau kan Mada Gajeng? Para Gajeng. Mar Gajeng. Nah, Tugau ya? Tugau tuh dia sebenarnya dalam cerita ini kalau melihat pemahaman dan pembacaan saya sebagai pengkaji sendiri, kedua-dua ini merupakan hero. Tapi oleh karena saya membawa konsep heroism drift itu yang ditulis oleh Madeleine Stitch itu, di mana menguraikan hero-hero itu. Jadi mengikut pemahaman saya dia lebih dekat dengan Mara Gajeng itu yang memenuhi perspektif ciri hero itu untuk mencapai objektif sebagai konsep heroism drift. Tapi tajuk kan, tajuk buku tu kan Tagau kan? Ya. Tagau. So Tugau lah yang hero kan? Tugaunya last minute jadi jahat. Oh dia antagonis kan protagonis? Antagonis. Mulanya baik. Kita senang aja. Okey, satu. Kalau Bubikan melihat Aisyah ada masalah yang kajian awak. Kedua tadi kan ada 10 ciri.